Okey, taklah Kak Aini, sebenarnya nak bagi tahu, sebenarnya masa I komen tu, I tak bermaksud apa-apa, cuma sekadar persembahan je. Eh, tapi kalau tipu berpeluh tau. I tak tipu, I tak tipu, I bukan macam you suka propa dekat IG. I jujur je. Tapi apa-apa pun, sekarang tengok aku dah lupa apa nak cakap. Okey, tak, sebenarnya I nak bagi tahu kalau I mungkin bahasa I terlalu kasar. Kalau terlalu kasar, I minta maaf lah. Tapi komen I sebenarnya jujur je pada malam tu. Dan I tak ada apa-apa rasa apa. I peminat lagu you tau. DK Puteri. DK Puteri? Okey, nyanyi sikit. Apa? Sembah, sembah beradab. Itu. Sembah beradab tu. I tak tahu lirik tak? Tak sembah beradab. Kalau silap boleh jadi sembah biadab tau. Eh, diamlah lipas. Okey, kita dengar apa kata Kak Ani pula. Kak Ani cakap apa? Kak Ani okey? Dia nak minta maaf. Kak Ani sebenarnya tak ada masalah dengan Mike. Sebenarnya Mike ni, Kak Ani kalau netizen cakap apa, kecam apa Kak Ani keluar masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, tak kisah. Tapi Mike orang berpengaruh tau. Mike dah tarik semua netizen ngumpat Kak Ani tau. Sedih Kak Ani tau. Tak apa Kak Ani, semua penyanyi yang hentam. Tak apa. Tapi lepas ni kita kena guna bahasa yang best. Okey? Okey, I cuba ya. Untuk Kak Ani je. Tak apa, Kak Ani sedia menerima. Kak Ani sedia menerima kritikan. Tak apa. Janji ayat tu kena cantik. Cantik. Satu soalan yang nak tanya Mike. Okey, Adil, Kak Ani ada soalan nak tanya. Jangan risau, program ni sampai besok. Saya tanya. Suara Kak Ani tadi sengau tak? Sengau. Jujur. Memang jujur. Dari dulu Kak Ani nyanyi memang ada suara sengau. Tapi sengau malam ni sengau sedap. Tak apa, Kak Ani sayang Mike. Okey, kita nak. Ini kita nak. Mike okey, jujur berlapik. Ini kita nak. Okey, kita sambung balik. Dah habis. Tang, teng, tang.